Hello what up guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya Syah daripada Body Fitness dan perjuangan kami ialah bantu mereka yang rasa kurang keyakinan diri, yang rasa rendah diri dan rasa tersisih disebabkan berat badan yang berlebihan. Alhamdulillah setakat hari ini kita telah bantu seramai 2360 lebih orang untuk menurunkan berat badan mereka sebanyak 2 ke 3 kilo dalam masa 7 hari tanpa menggunakan sebarang produk dan hari ini kita nak membuat satu sesi soal jawab yang kita dah post dekat dalam telegram channel uh, Syah Batak petang tadi dalam pukul 5 macam tu untuk kita buat untuk kita membantu uh, mereka yang berminat nak turunkan berat badan dan kita akan dapat sama-sama uh, you know dapat faham lah dengan jelas dan terang lagi bersuluh sebenarnya tak susah pun nak kurus apa khabar Tuan Rosli Puan Irdilah Rosdi Puan Roziah Yahya siapa pula yang ada di dalam telegram channel kata ada Puan Fadilah ada puan Noraini dan puan Liza. Apa khabar semua yang ada dalam Facebook live ni? Saya harap dan juga dalam uh, live stream ni saya harap semua berada dalam keadaan sihat walafiat. Waalaikumsalam puan Anastasia. Waalaikumsalam Masih Ros. Apa khabar? Ha, kan nampak muka saya lain kan hari ni kan? Nampak muka saya saya lain sebabkan kamera ni lebih cun sikit. Semua segala cacah cela di wajah saya hilang, pudar begitu sahaja. Gicu kan. Alright. Saya tak nak pergi lebih jauh. Maksud saya, saya tak nak mendelay-delaykan kita punya sesi soal jawab ni. Saya ada dua soalan sebenarnya. Sebenarnya dua soalan yang saya dapat. Soalan tu berkenaan dengan, ini adalah Puan Siti Sarah Mansur tanya. Saya nak, saya nak kenalkan korang dengan Sarah dengan Puan Siti Sarah Mansur ni. Dia merupakan student kita. Bersama dengan kita tak sampai 30 hari lagi. Dan Alhamdulillah berjaya turunkan sebanyak 10 kilo hanya dengan ikut cara kita saja dan alhamdulillah uh, saya pun sangat-sangat kagum sebabkan dia memang tak pernah miss tak pernah skip weekly group coaching yang kita buat dan sebagainya memang dia layaklah dapat tu semua alright so um, waalaikumsalam puan Anastasia Cirus waalaikumsalam waalaikumsalam uh, puan Roziah Yahya waalaikumsalam Acik Fauzila nampak flawless Gitu. Okay, okey saya Acik kata flawless saya okey saya kena counting kena beli juga pun dia satu khusus untuk buat live saja. <laughs> saya penggemar Apple, saya rasa kali ni Apple kalah. Sebab selama ni saya buat live Apple. Untuk salam tuan Kadri apa khabar? All right. Jap. So, saya nak letak link dulu sebelum kita nak mulakan soalan uh, yang pertama ni. Ya. Yeah. Okey, jap. Apa kita nak buat? Sesi macam ni, apa kita nak buat sesi macam ni? Yang pertama sekali saya akan menjawab soalan yang ada dalam kita punya telegram channel. So telegram channel kita kalau kita perasan kita tengok balik dalam telegram channel yang saya letak dekat pin komen tu. Ada satu post, post nama dia Tanya Coach yang mana saya akan mula menjawab soalan sekarang. Waalaikumsalam Puan Feria. Boleh tak komen dah ready? Kalau dah ready boleh tak bagi saya love banyak-banyak yang dalam telegram channel ni boleh tak komen dah ready untuk kita mulakan sesi soal jawab kita. Waalaikumsalam Puan Siti Sarah Mansur. Saya tengah menunggu Puan Siti Sarah sebab saya nak saya nak jawab soalan ni. Waalaikumsalam Puan Dila, selamat malam semua. Soalan dari soalan yang pertama daripada Puan Siti Sarah Mansur yang komen selamat malam tu, dia tanya berapa biji buah apple hijau boleh dimakan sehari. Okey, berapa biji buah apple boleh dimakan sehari uh, dan juga apa tadi? Um, buah, buah buah boleh makan lebih dari sepatutnya ke coach? Ah, okay. Jawapan so, soalan dia macam berkisah-kisah tentang buah. Tak tahu kenapa buah yang menjadi topik perbualan hangat pada malam ni. Macam ni tau. Saya nak share sikit something. Buah rendah kalori. Kalau kita makan banyak mana pun, dia tak consume banyak sangat kalori pada kita punya uh, daily uh, kita punya daily required daily intake ah RDI nama dia. So maksud kalau katakan kita punya kalori eh kalau katakan puan uh, kalori kita dalam 1300 macam tu kalau kita ambil buah mangga satu kap tu katakan mangga kenapa saya suka mangga, kenapa saya cakap mangga sebab saya suka mangga satu kap mangga tu dalam 150 kalori pun tak sampai lah sebenarnya. Berapa sangatlah kita punya perbezaan lagi yang kita boleh makan. Dan bila kita makan mangga, dia rasa kenyang menyebabkan kita tak rasa nak makan apa lagi lepas tu. Saya selalu macam ni tau. Bila waktu pagi saya selalu kupas mangga dan saya makan sebiji, kadang-kadang dua biji. Selalunya dua biji. Membuatkan perut, ras, perut saya rasa kenyang sangat. Buatkan saya rasa macam, ish aku tak larat nak lunch ni tapi makan juga sebabkan saya perlukan protein. Macam tu. So pendek kata, buah kita boleh makan banyak persoalan dia banyak mana? Ha banyak mana tu yang kita kena tahu guna apps uh, tracking kalori calorie tracking apps macam MyFitnessPal yang saya selalu guna. Ada juga lain lagi dekat market dekat um, dekat Play Store, dekat App Store. Ada banyak lagi apps-apps kira kalori yang kita boleh gunakan dan kita boleh masukkan aja data dalam tu dan insya-Allah kita akan dapat uh, dia punya jawapan. Berapa banyak kita boleh makan Berapa banyak kalori yang kita boleh makan sehari? Satu, nombor dua kita kena pastikan berapa banyak protein yang kita perlukan sehari. Akhirnya, uh, coach nak tanya, coach suka saya atau dicintai? <laughs> ah, kan. Ha, Soalan dia kan membuatkan saya rasa macam kita uh, boleh tak kita nak offkan Facebook Live ni sebab saya nak pergi bersama dengan isteri saya dekat bilik gicu kan. Dia tak jadi live. <laughs> dia macam buat berpelos saya ni walaupun buat icon. Sambung semula. Boleh tak? Siapa sini faham maksud saya? Hmm. Siapa sini faham? Eh, kejap. Yang ni yang ni sebenarnya dengar ke tidak ni? Hai Puan Siti Manda, apa khabar? Alright. Siapa sini faham? Boleh tak faham? Gula channel coach. Kandungan gula tinggi juga kan? Haa, saya suka. Sini tahu, betul. Bila kita ambil buah, dalam buah ada gula. Betul. Perbezaan antara gula dalam buah dan gula dalam air sirap ada satu je perbezaan dia. Perbezaan dia adalah secepat mana gula itu ditukarkan kepada tenaga. Ataupun secepat mana gula itu dimetabolismakan. Bermaksud, kalau katakan kita makan buah, kandungan gula tu ada. Sama banyak dengan sirap ke tidak ke, tengoklah banyak mana kita letak gula kat sirap tu. Contoh, kemudian bila kita makan buah, kita punya kandungan gula dalam darah tak naik mendadak. Tak sama macam kita minum air sirap. Bila kandungan gula dalam darah kita naik mendadak dan kita tak sambut gula tu melalui aktiviti fizikal kita macam senaman ke berlari ke melompat ke memanjat ke dan sebagainya, alright, itu menyebabkan kita akan ada satu masalah. Gula tersebut yang dah ditukarkan kepada tenaga yang tidak digunakan melaku daripada melakukan aktiviti seharian menyebabkan gula itu akan disimpan sebagai lemak. Lemak adalah tenaga simpanan kita yang dia simpan dekat kawasan-kawasan badan kita lah lengan ke tapi most of the time dia akan simpan dekat bahagian perut, pinggang, paha, pinggul bergantung juga kepada aktiviti sehari-hari kita. Boleh faham tak saya? So tak ada masalah nak makan gula eh nak tak ada masalah nak makan buah. Yang sebenarnya um yang patut kita faham adalah kita kena makan berpada-pada. Okay, saya nak bagi tahu satu benda kat sini. Boleh tak komen dah ready nak tahu. Ha. Okay, Nak tanya coach kalau ketinggian kita 150 cm berapa berat badan yang ideal? Kalau 150 tu uh, kita boleh refer pada BMI punya chart. Saya boleh katakan dalam 45 45 ke 52 macam tulah. Ni saya punya tanggapan. Namun, bila berat badan kita ni dia hanya sekadar nombor. Yang paling penting Puan Dila berdiri depan cermin dan tengok bentuk badan Puan Dila. Adakah Puan Dila ber, adakah Puan Dila happy dengan bentuk badan Puan Dila? Kalau katakan tak happy, bermaksud kena buat sesuatu lah dengan cara makan yang betul, senaman dan sebagainya. Okey. Apa tadi? Um, sekejap. Aku nak cakap apa tadi? Lupa. Ha, dengar kata-kata ni. Eh. Semua benda yang elok, kalau kita makan banyak sekalipun, ianya akan mendatangkan kesan yang negatif. Sebagai contoh, kita makan, kita ke, kebanyakan daripada kita, kita kekurangan, kekurangan protein. Most of the time. So that's why kita akan ada masalah bentuk badan, kita kurang metabolisme, kita tak apa cantik. Contohnya, uh, kita juga punya, kita punya macam uh, jadi tak tak fit contohnya kan. Tapi That's why kita kena makan protein antara sebabnya untuk membina muscle lah dan juga berbenda yang lagi sekali berbener uh, yang lain juga purpose dia. Tapi kalau kita makan protein terlampau banyak sangat ianya akan menyebabkan buah pinggang kita yang bermasalah. Banyak mana kena makan? That's why kita kena faham kita punya kita punya pembelajaranlah kan siapa yang tahu siapa yang join kita punya masterclass, siapa yang join kita punya kelas uh, apa ni group uh, selama 30 hari group coaching tu dia akan faham sebenarnya, oh sebenarnya boleh makan banyak tu. Hai Syarif. Eh, di mana? Sini lah. Eh, jangan situ Syarif. Entahlah. Hmm, Pandai lah. Kakak tolong. <laughs> Alright. Sambung semula. Dalam erti kata lain, kalau kita makan buah terlampau banyak sangat, antara benda yang saya peras, yang saya nampak, bila saya makan buah banyak sangat, nombor satu, saya akan rasa terlampau kenyang sangat. Menyebabkan saya tak boleh nak makan benda lain membuatkan perut saya rasa sebu dan menyebabkan saya macam uh, perut rasa macam kembang sikit bukan kembang rasa macam penuh sangat rasa macam melampau-lampau punya penuh yang menyebabkan saya rasa macam uh, macam susah nak bergerak pun ada macam tu bukan tak oh, tak okey okey tapi bila kita bila kita makan macam saya makan dua biji tu memang banyak uh, buatkan saya rasa macam tu saya kena kurangkan kepada sebiji macam tu. So kita kena, kena pandai try and adjust nama dia supaya kita tak lamp, tak uh, ambil terlampau banyak sangat ataupun tak ambil langsung. Padahal benda, benda tu lah benda yang elok. Boleh faham tak saya? Ha, eh? Boleh fahamkan saya? So itulah point saya. Uh, eh? So itu adalah soalan yang pertama. Soalan yang kedua daripada puan puan siapa ni? Puan siapa nama ni? Puan Yati, Puan Nur Hayati boleh mak buah boleh makan lebih dari yang sepatutnya ke coach? Ha, jawapan saya tadi tu. Too much of anything. Walaupun benda tu bagus pun tak elok juga. Ha, so sama juga. That's why macam kita ni tak boleh ber, berlebih-lebihan eh. Kita ni tak boleh ber, berlebih-lebihan lah. Kalau kita terlebih sangat nanti kan menyebabkan kita ada masalah lain pula. Ha, So itulah soalan yang kedua daripada puan Nur Hayati. Saya rasa dah terjawab dah soalan dia tadi dalam saya punya kata-kata too much of good thing is bad thing. Right. Dan soalan yang terakhir <laughs> terakhir phone daripada puan Siti Sarah juga buah lain staff fruit betik, tembikai dan jambu. Sesuai ke untuk diet? Jawapan saya sesuai. Semua jenis buah-buahan sesuai untuk diet. Kecuali avocado ataupun buah-buahan yang tinggi kalori macam avocado lah. Kita boleh tengok berapa kalori avocado sebabkan kandungan avocado ni dia ada lemak yang tinggi dan lemak yang tinggi bila kita ambil sikit je ianya mungkin akan menyebabkan kita akan ada masalah uh, terlebih kalori dalam kita punya badan menyebabkan kita mudah gemuk. So kalau nak ambil ambil mengikut kepada portion yang sesuai. Alright, itulah yang saya nak sampaikan pada hari ini. Itu semua soalan yang saya dah jawab dalam telegram channel. Unless kalau katakan yang ada dalam Facebook live ni dan juga dalam telegram channel uh, Syahbatek yang ada kat sini ada Puan Fadilah dengan siapa? Puan Fadilah dengan Puan Mazuraina. Kalau nak tanya soalan, boleh tanya soalan sekarang. <tell> <tell> kalau tak ada soalan, saya nak bagitau sikit satu benda. Pada hari Sabtu ni, kita akan buat satu webinar Zero to Slim Fit yang nilai dia RM199. Okay. Webinar ni ada banyak benda kita nak bagi. Okay. Siapa nak tahu apa yang kita nak bagi? Apa yang kita nak buat? Kenapa kita buat Zero to Slim Fit dan kenapa kita nak bagi macam-macam benda? Nombor satu, sebab saya faham terlalu ramai sangat orang yang nak turunkan berat badan. Terlampau ramai sangat. Dan Ramai juga orang yang nak turunkan berat badan ni Mereka dah cuba google tapi tak jumpa cara Tak nampak sebenarnya mana satu jalan kurus yang nak diambil dulu Ada yang dah try google Tengok, oh kena stop makan nasi Minyak zaitun okey ke diminum dua kali sehari Nanti saya jawab soalan tu eh Tuan, Tuan Kadri Alright So um, Saya nak bagi nombor satu dalam Zero to Slim Fit ni Kaedah diet yang paling basic dalam dunia dan sebenarnya inilah satu webinar yang saya katakan webinar paling kontroversi dalam dunia yang mana saya akan bongkarkan macam mana sebenarnya kita ni boleh turunkan berat badan walaupun kita tak berbelanja sangat besar, walaupun kita tak tak, tak ada tak ada coach pun, tak ada orang yang guide kita pun kita boleh kurus, tak ada produk pun kita boleh kurus, tak ada tak sempat bersenam pun boleh kurus. Yang paling penting sekali ialah tiga master key itu yang saya akan share dalam Zero to Sleep Fit pada hari Sabtu ni. So macam mana nak daftar? Klik kat pin komen tu. Join kita punya telegram channel. Kejap lagi dalam pukul 10 macam tu. Nantikan satu post dalam telegram channel. Yang mana saya akan letak link pendaftaran untuk ke dalam Zero to Sleep Fit. Apa lagi yang kita akan dapat? Nombor dua yang kita akan dapat adalah kita akan dapat satu e-book. Satu e-book ni saya dalam pembikinan tapi insyaAllah kita akan emailkan nanti. Apakah ebook ni? Ebook ni nama dia adalah panduan slim pantas nama dia. Eh nampak tak gambar ni ebook ni? Okey, dalam Telegram channel saya letak gambar dia terus dalam ni eh. Panduan slim pantas nama dia. Mungkin ada yang dah tahu, mungkin ada yang belum tahu lagi. But anyway, saya just nak bagi tahu ebook ni saya buat khusus untuk you all supaya kita akan tahu jalan mudah kurus dengan mudah sebab, sekejap, Memang tak nampak. Ha, sekarang nampak dah. Panduan sedih pantas. Nampak coach nampak saya pun boleh coach. Jangan gitu. Right. Ni. Kita akan bagi satu e-book nama dia Panduan Slim Pantas yang mana saya akan dalam e-book tersebut ianya mengandungi apa tu formula dan panduan-panduan asas yang mana bila kita ikut faham bila kita faham ikut Secara konsisten kita akan nampak penurunan berat badan yang baik Tanpa produk Walaupun tak sempat bersenam dan cara ini terbukti tak stres langsung Dan memang itu kita nak bagi secara, secara percuma Itu satu kita akan bagi Free je Tapi bukan sekarang kita akan bagi Kita akan bagi mungkin pada hari Sabtu nanti kita akan email kat semua orang Nombor dua Kita juga akan bagi Kita akan juga akan buat satu sesi soal jawab setiap minggu macam ni setiap minggu untuk yang mendaftar dalam jurutu Slim Fit. Right, nombor tiga, kita, kita, sorry. Kita bukan setakat bagi itu je, tapi kita akan buat reminder. Eh, jom join thank, join kita punya uh, apa tu sesi soal jawab ni. Yang mana saya hari ni saya lupa. Kalau lupa, tak sempat. Sebab saya, saya ada kena pergi beberapa tempat hari ni. Dan ketiga, kita juga akan dapat masuk dekat dalam satu telegram iaitu telegram Syah Batek tu kita akan dapat tips kurus secara percuma dengan mudah dengan cepat ha. so itu yang kita akan bagi so siapa sini yang belum daftar lagi boleh tak komen belum daftar Zero to Slim Fit pada hari Sabtu ni yang dah daftar tak apa nak daftar lagi pun tak apa saya just nak bagi tahu konten saya akan bagi sama tapi tak serupa dengan sebelum, sebelum ni ha, eh? sama tapi tak serupa so itu yang kita nak buat dan nombor Uh, tiga Pukul 10 nanti, nantikan post dalam telegram channel Syahabatlet like dalam pin komen tu. Nanti kita boleh daftar dekat situ. Kita boleh tahu apa yang kita apa yang kita akan bagi. Kenapa Zero to slimfit ni dibuat dan apakah expectation kita lepas habis Zero to slimfit Fit tu supaya kita akan uh, senang turunkan berat badan lepas tu. Alright. So, saya nak jawab soalan daripada Tuan Kadri. Tuan Katma. Tuan Katma. Alright. Ah Siti Mandak belum lagi tak apa nanti daftar eh. Kalau nak daftarlah. kalau sempat. Soalan, minyak zaitun okey ke diminum dua kali sehari? Jawapan saya boleh tapi jangan ambil banyak sangat. Saya rasa se sekurang bukan sekurang, mas, paling banyak pun satu sudu lah kot, satu sudu kecil. Jangan ditogok. Baru lepas makan buah nangka, okey ke buah nangka? Okey je. Asalkan puan Mazuraina jangan ambil buah nangka jiran sebelah yang dia tak tahu kita ambil itu namanya haram. Kalau katakan selagi makanan tu halal silakan makan je. Kan? Eh, saya boleh minta tuan-tuan Kadri untuk untuk berikan sedikit uh, <laughs> sedikit tar, tar, tazkirah. Makanlah di bumi apa tah, syana tah. Begitu. Sebab Tuan Kadri dekat dia dekat, dekat Sarawak uh, Saya tengok dia punya alamat dia dekat ni Dekat pejabat agama Kalau minum air letak chia seed Okay boleh kau tim Alright so <laughs> So itulah dia yang saya nak sampaikan pada hari ni Alright so saya rasa dah tak ada dekut Saya dah apa apa saya nak, nak sampaikan Sebabkan soalan pun dah tak ada Cumanya Tolong Bukan tolong lah eh kalau katakan kita ni dalam proses nak turunkan berat badan boleh tak saya nak tanya siapa kat sini yang dalam proses nak turunkan berat badan boleh tak bagi saya love banyak-banyak dalam Telegram channel ni yang dalam uh, sorry yang dalam Facebook live lah ni boleh tak bagi saya love banyak-banyak-banyak yang dalam Telegram channel ni boleh tak uh, apa tu boleh tak bagi saya komen saya kalau katakan kita dalam proses nak turunkan berat badan nurul alina jawab juga jangan tak jawab coach dah jawab dah tadi porosmawati lambat masuk <laughs> Alright Ya yeah, saya eh Saya, saya Alhamdulillah Saya doakan yang komen saya Yang bagi saya love tu InsyaAllah akan dapat capai Berat badan yang nak dicapai Pada tahun 2022 Begini eh Begini Maksud saya Kalau lah katakan kita cuba nak turunkan berat badan Kita kena faham satu konsep Konsep dia apa Konsep dia adalah Kita Jangan Terlalu Fikir Benda Yang complicated Sangat Sebabkan nak Kurus ni kita bukannya kena buat cara yang complicated. Kita kena buat cara yang simple. Macam mana orang dulu boleh kawal berat badan dia adalah disebabkan mereka senang-senang je makan makanan yang diorang suka dan mereka tak ambil sangat banyak dan mereka tak terdedah dengan mereka tak terdedah dengan apa tu makanan-makanan seperti yang processed food dan sebagainya menyebabkan mereka senang nak kawal berat badan. Kita ni, kita dalam makan proses food, termasuk karipap. Karipap pun dikonsider sebagai proses food juga. Okey. Kita sibuk nak cari senaman apa yang paling power. <laughs> Produk apa yang paling gempak sekali untuk kita kurus. Ah, ha, dia lah susah. Ah, ha, Apa maksud metabolisme tinggi, metabolisme rendah? Tuan Zaim tanya. Cara kerja orang dahulu berbeza dengan zaman sekarang. Ha, betul. Kan, kejap lagi Tuan Zahim, saya akan jawab soalan Tuan Zahim eh. Macam, macam orang zaman sekarang, kita banyak duduk, banyak kita banyak bekerja macam statik tak tak banyak bergerak sangat macam dulu orang dia macam mengembala kambing lah membajak sawah padi lah kan pagi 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 buta dah bangun tidur pula awal je lah nak tengok nak tidur lambat nak buat apa TV pun tak ada kan elektrik pun tak apa, -apa nak ada kalau ada pun pakai lilin so kita ni dengan ada Netflix lah, dengan ada lampu lah, dengan ada wifi lah So, pagi tengah-tengah malam kita masih terjegil biji mata Nak melayan entertainment katanya So, that's why gaya hidup tu yang menyebabkan kita susah nak turunkan berat badan So, kenapa kita nak tengok benda yang complicated Padahal kita tak take, tak buat lagi benda-benda yang basic tu Jaga makan, jaga waktu tidur, kawal stres uh, Bersenam man-man, santai-santai Kan? So benda tu yang kita kena lihat dulu. Jangan terlampau complicated sangat tengok eh uh, senaman yang macam mana eh yang boleh bagi kempiskan perut macam okay, tu kan so kena kembali kepada Azali kena kembali kepada Azali alright uh, saya nak jawab soalan Tuan Zaim kejap Okay, nanti saya akan jawab soalan oh. Uh, siapa ni <laughs> ada confirm lah semua tu <laughs> flexit semua jenis okay atau atau berbeza saya lebih suka ambil flexit yang organik eh Tuan uh, Puan Siti Sarah Okey, maksud metabolisma. Apa tu metabolisma? Metabolisma adalah secepat mana badan kita boleh menukarkan makanan yang kita makan kepada tenaga. Saya ulang, secepat mana makanan yang kita makan tu ditukarkan kepada tenaga. Sebagai contoh, tadi saya makan saya makan uh, apa eh? Saya makan ayam. Ayam masak apa saya lupa. Okey, tak makan nasi sebabkan saya dah kenyang sangat makan nasi. Lepas tu, Secepat mana ayam yang saya makan tu ditukarkan kepada tenaga. Itu kalau katakan metabolisme ada tinggi, nak tukarkan makanan tu kepada tenaga tu cepat, menyebabkan kita akan rasa bertenaga, rasa cergas, badan kita kita akan lebih senang nampak, lebih lebih senang nampak shape sebabkan metabolisme tinggi ni pun dia akan membakar lemak dengan cepat juga sebagai tenaga. Kalau metabolisme rendah, bila kita makan, tenaga yang kita makanan tu sepatutnya ditukarkan kepada tenaga dengan cepat tetapi dia lambat menyebabkan badan kita rasa tak bertenaga, tak bermaya, lemah, even cepat lupa. Kita akan rasa macam kulit macam kulit kita macam macam mana uh, kering macam tu. Rambut gugur macam tu lah kan. So itu antara benda. So kalau katakan masalah metabolisme rendah kadang-kadang dikaitkan dengan satu penyakit nama dia adalah hyperthyroidism. Kalau katakan yang ada masalah uh, apa metabolisme terlampau tinggi sangat dia ada masalah hyperthyroidism kalau rendah sorry hypo hypothyroid kalau tinggi sangat hyperthyroidism alright boleh faham kan eh? kenapa lepas makan cepat ngantuk selalu kawan tan, kawan nata jangan tidur sebab takut nanti boleh nak okay. nanti saya akan jawab soalan puan Fadilah pula saya nak jawab soalan puan Aisyah Humaira apa khabar puan Aisyah Humaira Okey. Puan Hasya Humairah dia tanya dalam Facebook live ni, coach adakah normal dalam proses diet ni berat badan sekejap turun sekejap naik? Tension juga. Jawapan saya jangan tengok pada penimbang berat badan. Sebab kan bila kita tengok pada penimbang berat badan, especially kalau katakan kita tengok penimbang berat badan tu dengan kerap. Pagi tengok, petang tengok, tengah hari tengok, malam tengok, pada hari yang sama, memang dia akan ada turun naik. Kalau nak tengok juga, tengok selang 3 hari paling cepat sekali. Itu pun kalau gedi nak tengok. Kalau nak tengok lagi, lebih lebih senang nak nampak, check setiap minggu pada hari yang sama, pada waktu yang sama. Contohnya, waktu bangun pagi jam 6 pada hari Ahad. Next, timbang pada hari Ahad minggu depan jam 6 pagi juga. Baru nampak kesan. Okey, itu satu. Kadang-kadang bila kita tengok kadang-kadang dia tak turun banyak tak ni banyak. Okey, kita kena faham dalam proses nak turunkan berat badan dia ada dua konsep. Fat loss dengan weight loss. Fat loss dia akan tukarkan lemak tu, dia akan membakar lemak tu dan sekiranya kita bersenam, kita akan membina muscle dan bila kita meningkatkan muscle kita dan menurunkan lemak kita, mungkin berat badan kita maintain Cumanya, kita punya bentuk badan jadi makin slim. Alright? So, itu adalah jawapan yang saya rasa saya boleh bagi kepada Puan Aisyah Humaira. Dan soalan terakhir daripada Puan Farilah. Saya minta maaf, saya dapat notification dekat phone ni. Dia kata, tinggal bateri lagi 3%. So, uh, kenapa lepas makan, mata cepat ngantuk? Okay, macam ni. Uh, mungkin disebabkan makan terlampau banyak sangat. Bila makan terlalu banyak sangat, dengan ni, dengan ni bila makan terlalu banyak sangat, menyebabkan badan kita terpaksa transfer tenaga kita ke perut untuk mencernakan makanan. Especially, kalau kita makan makanan yang terlampau banyak sangat dia punya gabungan dia. Sesetengah gabungan makanan tak sesuai untuk digabungkan sekali. Contohnya macam kita tak digalakkan minum minuman bersusu dengan makan benda-benda lain.